Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di King Kid One Channel. Oke, memiliki tetangga yang humoris atau jenaka itu mungkin menyenangkan. Nah, salah satunya tetangga kita dari Malaysia. Kadang untuk klaim-klaim yang dilakukan oleh Malaysia membuat kita sedikit tertinggal atau ya lucu lah ya, kita anggapnya, jangan terlalu dianggap serius karena memang tetangga kita ini humoris. Nah, ada satu klaim baru-baru ini dari profesor di Malaysia yang dirangkum dalam video dari Back to 19 Channel. Nanti kalau ada yang mau nonton langsung boleh support juga channel tersebut, mengenai klaim Siti Hadijah berasal dari Melayu atau mengenai Nabi Ibrahim dan Nabi Sulaiman. So, kalau untuk lebih lanjutnya kita langsung aja tonton video berikut. Oke, don't go anywhere. Nabi Sulaiman dan juga Nabi Ibrahim adalah berasal daripada Melayu dan Khadijah itu adalah dari alam Melayu. Jadi Nabi Sulaiman pernah datang ke sini, datang ke alam Melayu, belajar, tulis ajar orang, tulis. Bukan cuma budaya Indonesia, Nabi pun diklaim oleh profesor Malaysia. Di Malaysia, seorang profesor terkenal yang selalu mempromosikan paham alam Melayu dan klaim budaya Indonesia, membuat klaim ngawur dan sangat tidak masuk akal. Klaim tersebut adalah bahwa Siti Hadijah, istri pertama Nabi Muhammad, berasal dari alam Melayu. Tokoh yang ketiga yaitu Khadijah Al-Khuwailid. Khadijah itu adalah dari alam Melayu. Ada yang mengatakan Khadijah Al-Khuwailid itu dari alam Melayu. Saya rasa tersentak tau dengan pandangan itu. Sebab dalam pencarian saya, penulis-penulis Arab tidak menulis dengan detail siapa Khadijah Al-Khuwailid ini. Dia tak tulis detail. Ya, kerana maklumatnya setakat itu saja. Tiba-tiba kita dapat daripada alam Melayu, Khadijah Khuwailid adalah daripada sini. Dan kita kena maklum, beliau seorang kaya. Beliau merupakan wanita kaya dan mempunyai perniagaan yang besar. Untuk mempunyai perniagaan yang besar pada ketika itu, anda mesti memiliki emas. Sebab dia kena ada suatu yang diminati oleh semua orang di atas dunia ini, iaitu emas. Dan emas tidak ada di bumi Arab. Emas ada di mana, tuan-tuan dan puan? Di tempat kita. Kita ni bumi emas. Sebentar, ini emas tidak ada di bumi Arab, ada di bumi Melayu. Sehingga kita ini bumi emas menurut Profesor Soleha. Jadi nama profesor ini adalah Profesor Soleha. Padahal kalau kita browsing atau kita coba cari tahu mengenai Arab, Arab adalah salah satu penghasil emas terbesar. Mungkin nggak urutan 10 besar, tapi 17 besar atau sampai 20 besar. Jadi emas adalah salah satu penghasil emas terbesar di dunia. Jadi bukan hanya Malaysia atau Melayu. Jadi agak aneh ini untuk pernyataan dari Profesor Soleha. Kita lanjut dulu nontonnya ya. Saking gilanya dengan konsep alam Melayu, profesor ini juga mengklaim cerita Nabi Sulaiman yang tak jelas kebenarannya. dakwanya Datuk, Nabi Sulaiman dan juga Nabi Ibrahim adalah berasal daripada Melayu dan daripada sini. Apa boleh Datuk katakan dan juga komen Datuk? Jadi Nabi Sulaiman pernah datang ke sini. Dia dengan tentera dia. Ya. Siapa tak percaya sudah tak kisah. Betul. Kita ceritakan. Tak betul. Tipu, khayalan. So, wah. Kita memberitahu kepada orang yang mahu menerima sajalah. Hak tak saya terima tu, tak apa, skip je lah ada video, saya kata. Jadi, itu je lah kan. Sebab saya rasa ramai orang nak dengar. Kan, orang nak tahu benda ni. Jadi saya kata, tak apalah, skip je lah video. Saya bercakap je. Jadi, Nabi Sulaiman ini, dia telah melantik Hiram Al-Tayri. Hiram Al-Tayri ini orang Phoenician. Dalam bahasa Arab dia sebut Finiqiyah. Ini cerita 3,000 tahun zaman Nabi Sulaiman lah ni. Kita keluar lah sikit ni daripada hati kan. Jadi dia telah melantikkan orang Phoenician ni. Dan Hiram Al-Tayri ini adalah agama Hanifah.
Nabi Sulaiman tak akan lantik orang bukan agama Hanifah untuk menjadi kawan dia di sepanjang lautan, belayar lautan tu. Dia mesti melantik orang yang satu akidah. Maksudnya di sini orang Phoenician datang ke alam Melayu belajar, ajar orang tulisan simbol Batak pada orang Batak, Rencong, Bugis, Kerinci, Mandalang, semua-semua itu ketika sebab Sumatera Barat itu kan daratan tinggi, jadi dia boleh pergi ke Toba, pergi ke Kerinci, semua-semua tu adalah bangsa ini. Dan tulisan itu tak jauh daripada tulisan Phoenician yang asal. Dia cuma berubah sikit, 90 darjah dia punya degree itu saja. Tuan-tuan puan-puan, saya nak cerita betapa hebatnya kerajaan tamadun Melayu Islam kita dulu. Sebab bila saya dapat je manuskrip tu, saya terkejut. Sebab apa yang ditulis dalam manuskrip tu tidak ada dalam mana-mana catatan sejarah ataupun mana-mana kitab ulama. Dan satu kerajaan pun telah ada dalam dunia ni sebelum wujudnya lagi kerajaan Kedah Tua. Satu bumi ni adalah Pahang. Kerajaan masa tu dipanggil sebagai Kerajaan Pahang Purba. Kesan peninggalan dia kita boleh tengok sampai ke hari ini. Contohnya di Eropah, di Jerman kan, ada satu tempat tu nama dia Berlin. Dan itu adalah diambil sempena nama tempat di Pahang, Bera. Dan satu lagi contohnya di Eropah juga, di England. Satu tempat tu nama dia Manchester. Kita semua tahu kan, Glory, Glory, Man United. Yang tu kan, Manchester tu sebenarnya adalah hasil penduduk daripada Mempaga. Jadi ditukar nama kepada Manchester sesuai dengan budaya masa tu. Itu yang saya terkejut tu. Dan kita selalu dengar nama pahlawan Islam Salman Al-Farisi kerana dia berasal daripada negara Parsi. Tetapi sebelum adanya si Salman tu, ada satu lagi pahlawan Melayu Islam yang sangat hebat. Nama dia Naim Al-Kuantani. Kerana apa? Dia berasal daripada Kuantan. Dialah yang membawa segala senjata untuk kegunaan tentera Islam masa tu untuk berperang. Sebab dekat negara Arab masa tu tak ada besi. Dekat Kuantan je ada besi. Sebab itulah tempat tu dipanggil sebagai Sungai Lembing, tempat penghasilan senjata-senjata. Pedang, pisau, perisai, lembing. Itu pentingnya. Jadi alam Melayu kita ni sangat hebat. Tuan-tuan takkan jumpa dalam mana-mana catatan sejarah ataupun kitab-kitab ulama. Saya dapat manuskrip tu, saya memang terkejut tuan-tuan. Betapa hebatnya alam Melayu kita ni. Semua bumi ni adalah Melayu dan semua manusia berasal daripada rumpun Melayu. Bila berlaku perang politik, barulah ada perpecahan negara dan juga bangsa-bangsa ni. Tapi dulu semuanya Melayu. Itulah hebatnya kerajaan Melayu kita. Nah, itu beberapa contoh dari imajinasi-imajinasi yang humoris dari tetangga kita. Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim dari tanah Melayu, seluruh dunia ini dari Melayu, dari rumpun yang sama, rumpun Melayu. Tadi emas nggak ada di Arab, hanya ada di Melayu. Jadi ini memang humoris banget lah. Jadi memang sering bikin kita ketawa gitu loh. Jadi Malaysia ini luar biasa memang. Itu profesor loh, Profesor Soleha namanya. Tadi teman-teman boleh cari gitu. Jadi memang imajinasinya luar biasa sekali. Rumpun Melayu, Manchester United dari Melayu, Manchester, Glory, Man United. Wah, ini luar biasa ya. Tapi berikut adalah tanggapan dari bangsa Malaysia juga, dari salah seorang YouTuber atau TikTokers yang membahas juga perilaku seperti profesor tadi yang selalu memelayukan semuanya, melayukan. Nah, ini salah satu tanggapan dari warga negara Malaysia lainnya. Kita lihat ya. Kesian segelintir sejarawan dan agamawan kaum kita terpaksa buat macam-macam cerita hanya nak menunjukkan kononnya kaum kita ini hebat. Dulu ada yang kata Bani Tamim tu kaum Melayu, ada yang kata Nabi Adam turun kat Gunung Jerai, dan tentera neraka yang ditunggu-tunggu Palestin untuk melawan Zionis tu pun sebenarnya tentera Malaysia, dan macam-macam lagi lah kisah rumit. Ingatkan, dah henti. Nah, naik pula dakwaan isteri Nabi SAW yang mulia itu, Aisyah, pun didakwa datang dari alam Melayu. Hujahnya mudah, kerana emas tak ada di negara Arab, hanya ada di tanah Melayu. Dengar macam lawak kan? Tapi untuk pengetahuan korang, mereka buat macam-macam kisah dongeng ni hanya kerana mereka tahu pada hakikatnya kaum ini tidak mempunyai sejarah besar yang memberi impak pada dunia, apatah lagi pada agama. Dan sejarah juga membuktikan kaum mereka ini sangat lemah. Mereka kalah sepanjang masa dengan Empire Siam, dengan kuasa barat, Portugis, Belanda, Inggeris dan Jepun pun mereka tak dapat lawan. Sampai kan nak merdeka pun kena berbincang dengan penjajah Inggeris.
Tengoklah pemimpin mereka dengan mudahnya menyerahkan Singapura, Pulau Pinang kepada penjajah. Tak perlu pertumbuhan darah pun. Dan banyak lagi lah sejarah jelas dengan jelas menunjukkan betapa lemahnya kaum ini. Maka disebabkan itulah mereka sentiasa mencari-cari apa saja perkara untuk menyedapkan telinga kaum mereka supaya dapat terus berkhayal yang mereka ini merupakan sebuah kaum yang cukup hebat kononnya. Alangkah baiknya kalau para sejarawan dan agamawan kaum ini mendidik kaum mereka untuk terokai dunia yang luas ini, belajar dari negara asing tentang pembinaan negara, bina perniagaan, henti menyembah orang putih dan Korea, jaga kebersihan dan sebagainya, kan jauh lebih baik daripada menghayalkan kaum ini yang kebanyakannya tidak suka membaca, tidak suka berfikir, apatah lagi mengkaji. Nah, itu salah satu tanggapan dari orang Malaysia sendiri. Karena memang mereka tahu bahwa mereka nggak punya sejarah yang besar mengenai kaumnya, dan mereka mulai mengada-ngadakan berita-berita atau dongeng-dongeng yang aneh-aneh tadi. So, jadi memang terlalu humoris emang negeri ini. Untungnya kita punya tetangga humoris ya kayak gini, bisa tertawa-tawa juga. Oke, so kalau teman-teman ada yang mau komentar atau ada yang mau kasih masukan, boleh langsung komen di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe, dan cukup itu untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.